Ni wifi hotspot. Aku cakap tu ada dua antena. Huawei China Mobile 4G. Phone belakang macam tu lah. So kat sini dapat tempat SIM card tu. So just masukkan SIM card ni. Ni U Mobile SIM card aku masukkan. Tapi make sure lah line kat rumah kau tu, line apa-apa telco yang kau nak pakai tu okey lah, boleh pakai. Bawah ni ada tulis password dia. Tapi password tu boleh tukar lah ikut kau punya selera. Okay, cocok. Dah biar situ dan boleh connect ke TV. Macam tu. Ni connect apa tu je punya hotspot ni lah. Okay.